Okay, alright, ini mengisi kebosanan guys. Packaging baru sampai. Kebosanan itu terhapus. Okay. Kebosanan terhapus. So kita ini mampu kotak barang-barang pipe. Bukan barang-barang pipe saja. Right. Ini daripada seller Jemo. Plenty of hose. 1, 2 hose, 3 hose, 4 hose, 5 hose, 6, 7 hose. Okay. And another is wow. Very nice guys, very nice. Very nice product from Jemo. Look at that. Untuk bidak lah. Pasang kat dinding. So bidak bersangkut sini lah. Oopsie. Okay. Okay, benda yang sama guys. Benda yang sama. Angle buff and beaded holder. Yeah. So ini benda lagi. Ini benda lagi lah. Gitu. So, ini beda juga maksudnya. Sama guys, sama. Ini beda, ini datang dengan holder dia. Holder ni dia macam terletak kat dinding, sangkut macam tu. Aduh, tak minat dah. Saya tunjuk cara yang baru, modern dan dulu mahal cara ni, tapi sekarang dah murah no? So affordable. Jom, ini bidet masuk sini. Satu lagi cara untuk masukkan bidet ni lah. Ini masuk ke bidet. Yang ni macam skru ni. Ada skru takut masuk ke sini. Banyak saya jumpa yang ni masuk ke bidet. Kita jangan dah orang masuk ke sini. Macam mana nak gantung? Nak gantung. Buat sini kita nak buat. Saya beritahu. Okay, yang skru ni takut masuk ke sini. Space ni. Pusing dulu je lah. Very sedap. Very tight. Okay, ini masuk ke dinding. Kalau masuk ke dinding, lepas ni boleh gantung. Okay, ini tutup. Off. Off ni. Ni. Satu. On kita. Off. On. Off. Okay. Wow. Very nice. Very nice. Okay. Lepas tu saya nak tunjuk juga hose ni bukan biasa-biasa punya. Bukan biasa-biasa punya. Tengok ada 2 layer. Kalau kena beli yang macam ni lah, ada 2 layer. Dalam ni ada nylon, ini ada stainless steel cover.
Tengok dalamnya ada nylon lah, bagus, powerful, tahan tekanan lah, tahan tekanan tinggi. Okey, bila korang pasang, korang tak tutup ni pun tak apa, jadi dia boleh tahan tekanan tinggi. Okey, itu saja barang ni hari ni. Barang saja, tapi banyak ini. Ni pos ada yang 3 kaki, ada yang 5 kaki pun ada, 4 kaki pun ada. So itu saja barang hari ni. Alright, sepah lah guys, sudah banyak bersepah lah guys. Okay, itu saja guys.